Hello guys, welcome back. Okay, kali ni aku nak video kali ni aku nak reboot aku punya engine NC aku. Kenapa aku nak reboot? Sebab sebelum ni aku punya engine aku sebelum ni Gearbox ada masalah. Okay. Kalau korang boleh nampak Gearbox dah makan guys. Gearbox dah makan guys. Okay. Ni kalau aku still pakai aku tak tahu berapa jadi. So aku dah order yang baru. Okay, dah sampai dah yang baru. Okay, so ini engine ES lah. Okay, gear songkit. Okay, aku order baru terus sunset sebab aku dah tak berani pakai yang lama. So kalau korang nak tahu, kalau korang nak tahu apa beza Gearbox ES dengan SS, okay, korang boleh tengok aku punya video yang lama. Aku ada post pasal berbeza Gearbox NCES dengan SS. Okay, InsyaAllah next video aku akan selongkar Gearbox ES ni. Okay, aku akan lerai satu-satu. Aku akan tunjuk lebih detail lah dekat korang berbeza dia. Okay guys, so harap korang layanlah video ni. Okay, feel uninvited, left home in West LA, I'm not excited, so uninspired, on my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder, she loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me more. okay, ni casing aku dah cuci tadi. Minyak terus kering sebab aku tembak dengan air. Tunggu bagi dia kering sikit. Okay.
pasang dulu. R bermasuk right sebelah sini. Okay. And inilah left sebelah sini. Okay. So bukan dia macam ini. Jangan salah pasang. Okay. R ni atas yang besar ni. Okay. Macam ini kena buat ni. Okay. Korang kena pastikan tulisan R tu berada di gigi yang besar ini. Okay. Gam pun dah isi. Okay, gam ni isi sikit-sikit je. Isi banyak. Tengah ni sebenarnya isi ni lalu banyak hitam. Ni pun tak payah. Okay. My phone lights up, but it's never you. I can't help but feel so lonely. I know there's things that I can't undo. I'm falling apart so slowly. We come alive when we're faded. The summer nights that we're chasing. Want this feeling to last forever, forever. I know it's hard for you to stand, but I can make it another day without you, without you. Saja video kali ni sebab head block pun aku tak beli lagi. Okay, so untuk next video aku akan tunjuk aku pasang magnet dan flash. Okay, stay tuned guys.